Selangor, dan juga A13 Amir Farid Abdul Sani daripada Versatile Motorsport juga daripada Selangor. Auto staging ataupun robot system. Kedua-dua driver akan marah ke depan dan akan bermula auto start. Itu dia A13. Okay, next. Okay, Dragster dah semari. Sekarang anda sedang menyaksikan sesi ujian masa yang mana pada siang hari ini, okey, ada 6 kategori. 3 kategori sedang melangsungkan sesi ujian masa sekarang, dan pada petang nanti akan ada lagi satu kelas lagi, iaitu kelas D, kelas E dan juga kelas F, dan perlombaan akan bermula pada malam nanti. So jangan lepaskan peluang, kita akan menyaksikan perlombaan sebenar pada malam nanti. Pada siang ini hingga petang nanti akan berlangsungnya sesi ujian masa saja. Hanya 8 yang terbaik akan berlomba pada malam ini. Pada hari ini kita akan menyaksikan 8 perlombaan ataupun 6 kategori, yang mana setiap kategori akan ada 8 peserta berjaya masuk di dalam kelas tersebut. Penat 3 round. Boleh lah, jadilah 11 second. Start, lepas tu kereta diurusi dengan GPS, wiring. Lepas tu tiba-tiba kabel pump pun burn kan, kabel kesalahan. Ada rezeki kami lah, tak ada apa-apa. Kami pun redor.